Hei, apa ni? Saya panggil awak. Saya nak tanya awak dah masak ke belum? Awak nak makan belut. Bila masa saya nak makan belut? Saya nak tanya awak dah masak belum malam ni? Kalau belum, saya boleh pesan. Siapa pingsan? Saya boleh pingsan tau berbual dengan awak. Saya cakap jangan dengar lagu kuat-kuat. Degil. Bergedil dah habis. Nanti saya masak lagi, Ainun. Saya... muka cantik-cantik tapi... Kehilangan pendengaran adalah masalah yang lazim dengan kadar kejadian yang dijangka meningkat seiring dengan penuaan populasi Singapura. Hari ini kita akan berbincang tentang topik pendengaran bersama pakar otolaryngologi Dr. Syahrul Izham serta selebriti undangan Joe Jasmine dan Rahila Rashid. Apakah rawatan bagi mereka yang pendengarannya terjejas? Apakah pula kaitan masalah pendengaran dengan vertigo? Semuanya akan dirungkaikan dalam Sembang Sihat. Kai, apa awak buat ni depan tetamu kita? Tak sopan kan? Tak adalah, saya nak bersihkan telinga saya ni supaya saya boleh dengar. Bukan macam awak, orang cakap lain, awak jawab lain. Tak baik, saya cakap betul. Tak bagus kan kalau kita gunakan lidi kapas untuk membersihkan telinga kita. Tak mengapalah. Ada pakar bersama kita untuk menjawab soalan tentang topik pendengaran. Baik. Bersama kami ialah pakar telinga, hidung dan tekak Dr. Syahrul Izham. Selamat datang, Doktor. Terima kasih. Selamat datang. Dan kami juga ditemani selebriti undangan yang bakal kongsi pengalaman mereka iaitu Abang Joe Jasmine dan Rahila Rashid. Selamat datang, Abang Joe. Terima kasih. Selamat datang. Dan menurut kajian, 1 dalam 11 warga Singapura mengalami masalah hilang pendengaran. Bagi mereka yang terlibat dalam bidang seni seperti lakonan dan nyanyian, pendengaran yang tajam amat penting sekali. Jadi bagaimana Abang Joe dan Rahila menjaga kesihatan telinga? Memang betul sekali, sebagai penyanyi kita nak kena jaga pendengaran kita lah. Sebab nyanyian nak kena perlu masuk key yang betul, pitching, nota dan sebagainya. Tapi kadang-kala saya rasa macam saya hari-hari dengan muzik yang terlalu kuat pun saya kadang-kadang rasa macam saya tak berapa nak boleh dengar orang berbual kalau berbual pelan. So itulah yang saya mengalami. Untuk Abang Joe pula, Abang Joe ada masalah pendengaran ke macam mana? Ini peristiwa yang terjadi dalam lebih kurang 10 tahun yang lalu lah. Memang suka kulit telinga. Itu dah kira macam teman hidup lah. Lepas mandi mesti nak kulit telinga, nak tidur mesti nak kulit telinga. Dah kebiasaan, dah satu kulit telinga. Jadi satu hari tu, tiba-tiba pendengar saya tak dengar. Jumpa doktor. Masuk pergi MRI ke apalah ini, tak dengar. Habis kemudian doktor kasih ubat. Cakap ini pakai, taruh satu titik balik rumah, tu tekan, sedut. Semua main taruh. Bukan satu titik, satu tu tiup. Semua. Bila dah masuk tu, kemudian dalam beberapa jam, terus mabuk. Pendengaran tak dengar terus. Okey. Saya dapati ramai yang kurang pasti cara menjaga telinga kita. Di sinilah Dr. Syahrul akan membantu menjelaskan mitos-mitos yang berkait rapat dengan pendengaran. Dan Abang Joe serta Rahila akan meneka sama ada betul atau tidak. Baik, kalau dah bersedia, kita akan lihat dahulu soalan yang pertama, mitos yang pertama. Kita perlu membersih telinga secara kerap. Betul atau salah? So, Abang Joe? Ni Abang Joe mungkin cakap betul lah. Saya sebenarnya macam Abang Joe juga, so saya nak cakap betul. Betul. Okey, kita lihatlah nanti bagaimana tepat atau tidak jawapan mereka. Silakan. Salah. Salah, Abang Joe. Tak perlu bersihkan telinga secara kerap. Doktor boleh jelaskan, Doktor? Telinga kita ni ada mekanisme pembersihannya sendirilah. Jadi tak perlu kita bersihkan tiap-tiap hari. Kalau kita ada tai telinga atau wax, ia pun ada fungsi untuk melindungi telinga. Jadi satu lagi masalah kalau kita selalu gunakan lidi kapas untuk membersihkan telinga, kalau kita tak hati-hati kita mungkin tertolak ke dalam. Jadi lama-kelamaan tai telinga tu jadi makin keras. Yang paling bahaya contohnya kalau kita tengah shock kulit telinga ada orang lalu langgar kita punya siku. Betul. Lidi kapas masuk ke dalam telinga. Kalau kita nasib tak baik, kalau kita tengok model ni, dia lalu ke dalam, dia boleh menyebabkan gendang telinga itu pecah. Belakang telinga itu ada 3 tulang kecil yang berfungsi dalam pendengaran. Jadi kalau sudutnya salah, dia boleh
tembus lubang kedang telinga, kemudian akan memecahkan tulang tu. Jadi kita akan dapat hilang pendengaran yang kekal. Jadi masalah ni sama dengan Abang Jo, doktor? Ke pasal obat tu yang dia taruh overdose? Ke macam mana, doktor? Biasanya ubat-ubat air untuk Telinga. jangkitan kuman ni, kalau tak ada lubang di gedang telinga, biasanya tak ada masalah. Kecuali kalau ada gedang telinga tu ada lubang dan setengah daripada antibiotik untuk jangkitan kuman telinga ada steroid. Jadi kalau dia masuk ke dalam lubang, mungkin akan sebabkan kita macam pening lah. Mabuk. Yang doktor kata tadi tulang di belakang tiga tu dia akan menembusi di situlah. Tak, dia bergantung pada tempat dekat gedang telinga mana yang ada lubang tu. Okey, mari kita ke mitos kedua. Penggunaan fon telinga atau earbuds terlalu lama boleh menyebabkan kehilangan pendengaran. Betul atau salah? Salah kot. Salah, tak mengaku. Ni Abang Jo cakap betul. Okey. Ya ke? Okey, mari kita lihat Okey, kita jawapannya. Salah. So, saya betul? Betul. Sebab saya penyanyi, Abang Jo. Okey. Doktor, penjelasannya doktor. Sebenarnya kalau ada jenis phone bud yang kita panggil noise cancelling, Correct. Betul. rasanya itu boleh menjaga telinga daripada rosak sebenarnya. Sebab kalau contohnya kalau kita pergi kawasan yang banyak bunyi bising di luar, jadi kita gunakan phone bud yang biasa. Jadi ada banyak bunyi yang masuk ke dalam telinga. Jadi kita makin lama makin tinggikan kita punya volume tu. Ya. Jadi lama-kelamaan kita tak perasan. Betul. Jadi mungkin kita pernah perasan kalau kita naik MRT, tengok orang tu dengar muzik, kita pun boleh dengar. Padahal ada earbud ni dalam telinga pun boleh dengar muzik dia. Jadi ianya bergantung kepada berapa tahap bunyi yang kita dengar lah. Okey, mitos terakhir. Vertigo hanya disebabkan oleh masalah pada otak. Betul atau salah? Salah. Confident Okey, Abang Jo pun salah. Mari kita lihat jawapannya. Salah. Oh, tepat sekali tu doktor. Pencerahannya. Vertigo atau mabuk kebanyakannya disebabkan oleh masalah pada telinga. Kalau kita mabuk tapi kita tak rasa berpusing, biasanya itu bukan vertigo. Mungkin ada sebab lain. Baik, bagi musim terbaharu Sembang Sihat ini, kami telah memberi ruang untuk penonton tanya saja soalan menerusi IG dan juga FB Mediacorp untukmu. Apakah soalannya, Ainun? Kebelakangan ini, saya selalu dengar bunyi berdering walaupun tempat itu sunyi atau tak ada orang. Dan bila orang cakap dengan saya tak dengar dengan jelas apa mereka katakan. Adakah ini normal? Saya rasa ini apa yang kita panggil tinnitus. Banyak sebabnya. Kalau kita naik kapal terbang contohnya, bila ada perubahan tekanan dalam kabin, mengganggu pergerakan gelidang telinga. Jadi kita akan ada bunyi tinnitus inilah. Lagi satu contoh yang paling mudah, kita ada demam, sesama. Lagi satu, kalau telinga kita penuh dengan tahi telinga. Tinnitus ini biasanya bukan benda yang serius lah. Tapi kalau benda tu berlarutan, lebih dari 3-4 minggu, tak ada demam, tak ada sesama, perlu kita periksa dengan doktor lah. Sudah tentu, jika anda mendapati bahawa anda menghadapi masalah pendengaran, pastikan anda berjumpa dengan pakar telinga dan menjalani ujian untuk mendapatkan kepastian. Kita akan berehat seketika kerana telinga kita juga perlu rehat. Betul. Nantikan kami dalam Sembang Sihat. Bila saya dapat tahu anak saya Eden ada masalah pendengaran, saya jadi buntu. Saya pun fikir pasal masa depan Eden, apa akan terjadi pada dia nanti. Pertama kali selepas saya bersalin, Eden tak menangis langsung. Bila saya di KKH ENT, mereka membuat audiology testing. Doktor mengesahkan yang Eden sebelah kanan memang tak boleh dengar. So sebelah kiri cuma ada satu nerve, urat dia cuma tipis. So doktor cakap kita boleh try ada alternatif lah. Kita boleh pakaikan dia hearing aid. Jadi kita choose cochlear implant first. Operation pun dalam 2 jam. Yang first test dia dah letak Eden the hearing aid, audio, everything kat belakang. Audiologist cakap, okay, boleh panggil nama dia. Saya the first one who panggil nama dia, Eden. Eden tengok kat saya macam nangis. Sebab dia boleh dengar.
happy sangat. Masa tu Eden umur dalam 1 tahun 3 bulan. Dia tak nak masuk sekolah, dia nangis. He throw tantrums. Kemungkinan ada something yang tak kena dengan pendengaran dia. Jadi saya pun fix appointment. Doktor cakap dia punya nerve saraf tu dah hilang. Itu sebab dia mengamuk. Tak tahu nak macam mana nak cakap. Yang ada alternatif tu memang saya tahu is a ABI, Auditory Brainstem. Penyesalannya okey untuk buat pemudahan. Selepas tu Eden ada follow up dengan audiologist dan pergi for the activation. Masa tu dia dah 5 tahun. So bila I panggil Eden, dia tengok. Dia senyum. Reaction is like dia boleh dengar. Kita macam syukur macam okey Eden boleh dengar. Pada sesiapa yang mempunyai anak istimewa seperti Eden, saya syorkan pergi buat rawatan tu satu. Pergi jumpa psikologis, ikhtiar. Ini pun untuk masa depan anak-anak kita. Kita telah menyaksikan Eden yang menjalani beberapa pembedahan bagi masalah pendengarannya. Salah satunya ialah implan koklea. Apakah itu, Doktor? Implan koklea ini adalah satu alat yang digunakan untuk kes-kes hilang pendengaran. Implan koklea ini perlu diletakkan secara pembedahan. Okey, bagi Eden juga menjalani implan tunjang otak bila beliau berusia hanya 5 tahun. Apakah perbezaan antara implan koklea dan implan tunjang otak ataupun auditory brain stem implan, doktor, ataupun ABI lah, dan apakah implikasinya? Ianya bergantung sama ada pesakit itu masih mempunyai saraf pendengaran atau auditory nerve yang masih berfungsi. Untuk implan koklea, ia sesuai untuk pesakit yang masih mempunyai saraf auditory yang masih berfungsi. Alternatif kepada implan koklea adalah implan tunjang otak lah, atau ABI. Okey, Rahila pula sebagai peminat Tega Music lah. Rahila pasti sering menghadiri konsert-konsert. Adakah awak risau bagaimana ia mungkin menjejaskan pendengaran awak? Memang sering menghadiri konsert-konsert lah kan. Jadi saya ingin tahu apakah kesan penggunaan penyumbat telinga. Adakah ia benar-benar membantu melindungi pendengaran saya? Waktu menonton konsert? Waktu menonton konsert. Sebab saya tak pernah pakai lah. Cuma nak tanyalah whether it helps or not. Kalau kita terdedah kepada bunyi yang kuat satu masa yang pendek contohnya, kita masih berlaku kerosakan pada sel saraf lah. Tapi kalau lepas itu, kita jaga telinga, jadi sel yang mati tadi dia akan kembali. Pulih lah. Dia akan regenerate. Tadi doktor ada terangkan sedikit tentang vertigo. Boleh doktor jelaskan lagi apa sebenarnya vertigo ni? Apa punca keseimbangan dan pertalian dia dengan pendengaran dan vertigo ni, doktor? Boleh. Sebelum saya jelaskan mengenai vertigo, mari kita lakukan satu aktiviti untuk memahami keseimbangan dengan lebih jelas. Baik, doktor. Mari kita pergi ke ruang sana, doktor. Silakan, doktor. Okey, untuk aktiviti ini, Abang Jo akan berjalan lah dengan bawa baldi. Dua baldi, doktor. Dua baldi dengan bola golf. Okey. Jadi kita tengok macam mana stabil tak stabil Abang Jo. Satu lah 1, 2, 3. Go, Abang Jo. Perlahan-lahan. Ini keseimbangan. Seimbang ke tidak, doktor? Amboi. Macam kat circus, Abang Jo. Ada kesukaran tak? Sukar sikit. Sukar sikit, Dia ada berumur ni. Berumur ni. Okey, seterusnya, doktor. Tambah lagi bola golf ni. Ni untuk Rahila, Untuk orang muda lah. Untuk orang muda yang lah. muda Okey. Wah. Oh, macam pergi pasar raya ya, beli barang. Macam balik dari shopping gitu. Wah, steady lah, bagus lah. Alright. Okey, doktor. Doktor boleh tak jelaskan apa makna di sebalik aktiviti yang mereka lakukan tadi? Baldi yang penuh tadi melambangkan pengumpulan cecair berlebihan dalam telinga dalam. Yang ini berlaku pada mereka yang mempunyai penyakit Meniere's lah. Jadi apa perbezaan mania dan vertigo, doktor? Kalau kita nak buat diagnosis bahawa seorang itu ada Meniere's, mesti memenuhi 4 gejala. Satu, ada vertigo. Duanya tinnitus, bunyi berdengung atau bising tadi. Lepas itu, pesakit tu mesti ada macam telinga tu penuh. Macam ada tekanan. Lagi satu, yang ini ada susah sikit sebab apa? Pesakit yang ada Meniere's ni mungkin satu hari dia rasa pendengarannya bagus. Esoknya, kenapa dengar saya tak bagus? Doktor, saya nak tanya untuk mereka yang ada penyakit vertigo, boleh tak sembuh sepenuhnya? Dia bergantung kepada sebab vertigo. Kebanyakan
vertigo yang selalu dihadapi oleh pesakit adalah kita panggil benign vertigo lah. Kristal dalam telinga dalam yang telah lari tempat. Jadi benign vertigo ni kita boleh tolak balik kristal tu ke tempat asal dia lah. Boleh dikatakan 90% daripada pesakit yang kita panggil Epley maneuver tu, dia akan sembuh. Okey, bercakap tentang pergerakan Epley ni, teman kita Zaki Hussein akan berkongsi cara melakukannya untuk meredakan gejala vertigo. Tetapi sebelum itu, jom kita berehat dan rileks sebentar sebelum kita kembali ke Sembang Sihat. Bila kita dapat gejala vertigo ni kan, persekitaran dan diri kita semua berputar. Badan pun berpeluh, tekak rasa mual, kepala pun pening. Gejala vertigo ni boleh jadi gangguan untuk sementara ataupun berlarutan. Jadi bagaimana untuk tangani? Inilah cara untuk mengawal rasa vertigo yang boleh dilakukan dalam 10 minit saja. Gerakan Epley merupakan senaman dan gerakan untuk meredakan gejala vertigo yang disebabkan gangguan keseimbangan di telinga. Duduk di permukaan yang selesa seperti katil atau tikar dan lunjurkan kaki. Lepas tu, pastikan postur tubuh tegak. Tolehkan kepala 45 darjah ke sisi kanan. Dengan kepala masih ditolehkan, baring terlentang dengan cepat. Kekalkan posisi ini selama 30 saat atau hingga rasa pusing reda. Tanpa mengangkat leher, putarkan kepala ke kiri dan kekalkan posisi. Kemudian, miringkan tubuh ke sisi kiri. Langkah terakhir, kembali ke posisi asal dan duduk. Ulangilah langkah-langkah sebanyak 1 ke 5 kali. Jika anda lakukan gerakan Epley dengan betul, anda tak akan mengalami vertigo bila putarkan kepala begini. Tapi sekiranya gejala vertigo berlarutan, dapatkanlah nasihat doktor untuk tahu punca gangguan tersebut. Wow, bijak betul teman kita Zaki. Cara dia menunjukkan pergerakan Epley dah macam guru pilates pula. Itulah. Bila saya tengok dia, saya rasa relax sekali. Tapi sekarang saya jadi sedikit cemas. Kenapa ada fon telinga ni, doktor? Apa ni? Untuk aktiviti seterusnya, kita nak uji pendengaran dan ingatan. Ya. Okey. Ahli yang salah menjawab mesti pakai fon kepala untuk soalan seterusnya hingga mendapat jawapan yang betul. Mari kita Sekarang mulakan. okey, baik. Okey, soalan pertama, terapi lilin atau ear cannulling bagus untuk penjangan telinga. Betul atau salah? Salah. Salah. Okey. Jawapannya salah. Ya. Kita betul. Salam. Okey, baik, seterusnya. Seperti kita bincang tadi telinga kita ada mekanisme untuk pemeriksaan telinga sendirilah. Jadi bila gunakan lilin telinga itu dibakar lilin di luar. Jadi apa yang masuk ke telinga hanyalah haba, tak ada membantu langsung pada tempat saya lah. Tak ada kena-mengena pun, doktor. Saya pernah cuba. Tapi ada setengah tempat dia gabungkan ear cannulling dengan massage lah. Yang bagus tu massage lah. Masak leher. Ya, faham. Soalan yang kedua. Okey. Pengembalian garam yang berlebihan boleh memberi kesan kepada gejala penyakit Meniere's. Termasuklah vertigo. Wow. Betul atau salah? Macam betul. Saya ni soalan doktor ni, doktor. Macam teknikal Betul lah. Saya rasa salah. Salah. Okey, jawapan dia betul. Saya pakai Dah keluar minyak semua. Kebanyakan penyakit bila mereka kurangkan garam, kafein termasuk teh, kopi, gejala atau simptom mereka lebih terkawal. Okey, mari kita Soalan ketiga. Saya kena pakai doktor pasal kita salah tadi. Okey. Dah salah kan? Okey. Okey, soalan ketiga. Mendengar muzik kuat untuk jangka masa pendek tidak akan merosakkan pendengaran. Betul. Betul atau salah? Betul. Tadi kita dengar cakap doktor. Apa, Bang? Cakap okey. Abang jawab Buat lah, masa tak dengar, pendek. Abang. Okey, betul. Masa pendek okey. Betul. Jangan lama-lama. Jawapannya salah. Jadi dia Salah. Dia bergantung pada tahap bunyi bising tu. Apa-apa tahap bunyi yang lebih dari 70 desibel. Itu bahaya. Itu bahaya. Soalan terakhir, kehilangan pendengaran boleh dipulihkan walaupun sel-sel rambut dalam telinga telah Apa tu? rosak. Betul atau salah? Betul tak salah? Oh, tadi. Salah. Salah.
Salah. Alah, jadi kita betul lah. Sel-sel rambut. Kalau dah tak, kalau dah tak Okey. dengar, sel-sel rambut dah rosak. Masih Okey. okey ke tak pendengar telinga. Jadi salah. Jelaskan doktor, Jadi, okey. jelaskan. Jadi struktur yang penting dalam telinga dalam ialah sel-sel rambut lah atau kita panggil hair cell. Kalau kita dah terdedah untuk bunyi bising yang kuat untuk jangka masa yang pendek, tapi lepas itu kita ambil langkah-langkah penjagaan telinga, ada kemungkinan sel-sel baru akan terbentuk. Tapi kalau setiap hari kita dedahkan telinga pada bunyi bising, walaupun tak sampai 100 desibel, kita akan mengalami hilang pendengaran yang kekal. Tadi doktor ada juga sebutkan kalau bunyi kuat ke apa ke boleh menjejas pendengaran saya dan kita semualah. So saya mula risau ni sebab saya selalu karaoke dengar muzik yang sangat kuat. So sebelum ini saya ada juga gunakan aplikasi meter desibel untuk rakam tahap bunyi yang saya sering terdedah. Wah, amboi. Mentang-mentang buat kerja remah sebelum datang studio. Mari kita lihat pengalaman Rahila. Hai semua. Okey, sekarang Rahila berada di rumah dan tiba-tiba rasa macam nak nyanyi-nyanyi, nak karaoke lah. Itu dia. Kalau you all tengok kat sini, so decibel meter app ni sebenarnya dia boleh detect kelantangan bunyi sekeliling you all. Wah. Busy betul Rahila. Tetapi sampai dapat sempat juga untuk berkaraoke. So, boleh doktor huraikan tak aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh Rahila? Jadi penggunaan apps tu baguslah. Boleh membantu kita untuk jangan terlalu terdedah kepada bunyi yang terlalu bising. Tahap desibel paling tinggi saya nampak tadi 95 desibel. Jadi 85 desibel ke atas, kalau kita terlalu terdedah untuk menjaga masa yang panjang, ada kemungkinan kita akan mempunyai masalah pendengaran pada masa depan lah. Baik, terima kasih doktor. Nasihat yang begitu baik sekali. Namun, dengan banyak perkongsian daripada doktor, adakah apa yang dibincangkan masuk telinga kanan, keluar telinga kiri? Mungkin doktor boleh rumuskan 3 poin penting mengenai topik hari ini. Silakan doktor. Okey. Pertamanya kita perlu elakkan pendedahan kepada bunyi yang kuat. Yang keduanya, kita tak perlu membersihkan telinga kita lah sebab telinga memang ada mekanisme pembersihannya secara semula jadi. Dan yang ketiganya, mereka yang punyai masalah vertigo, pengurangan garam dalam masakan, kafein dalam kopi dan teh, mungkin juga dapat membantu kita mengawal gejala menias atau vertigo. Ya, itu dia tips-tips dari doktor. Tentu mudah dan padat untuk diikuti. Semoga anda di rumah dapat mengingati apa yang dikongsi oleh Dr. Syarul. Baik, terima kasih Dr. Syarul Izham atas masa dan juga penjelasan yang jelas mengenai pendengaran dan vertigo. Tak sangka mereka saling berkaitan. Ya, betul tu Kai. Dan terima kasih juga kepada selebriti undangan kami Rahila Rashun dan juga Abang Jo Jasmi kerana sudi kongsi pengalaman anda. Baik, sehingga kita jumpa lagi pada minggu hadapan dalam Sembang Sihat.